naqasa, asa lukum syair. Okey. Lepas tu satu lagi hayun tuhra. Kebersihan. Okey. Kum. Hayun tuhra. Okey. Kita tengok selalunya ni dipanggil huruf-huruf yang di depan, di depan kepala surah lah. Baik. Jadi huruf-huruf ni sebenarnya, yang ni semua ni mad harfi, mad lazim harfi musaqqal. Kenapa dia berat? Sebab dia ada tiga huruf. Yang ni sebenarnya nun. Faham? Nin, qaf. Ni sad. Sad. Nampak? Semua tiga huruf. Panjang dia enam harakat. Huruf jaiyah. Huruf jaiyah. Semua huruf jaiyah. Tetapi setiap huruf ni dia terbahagi, dia ada tiga huruf sebenarnya. Faham? Tu yang musaqqal. Ain, kan? Contoh ni. Okey, ni. Ni ain. Semua enam eh. Sin. Lam. Musaqqal. Kaf. Nampak? Mim. Okey, nampak? Boleh nampak kan? Semua tiga huruf. Mana tiga huruf ni dia enam harakat. Nama dia musaqqal. Ni musaqqal. Enam harakat. Enam harakat. Yang ni dia tak panggil mad harfi, dia panggil mad sunai. Sebab dia dua harakat. Sebab ini ha, betul. Yang ni ya. Yang ni to. Dia sebenarnya to orang sebut ke tu sebenarnya kan. Ni ha dia kena ke tu kan. Tapi dua harakat ya. To ni ha. Kalau ikut dalam huruf hijaiyah tu bukan hamzah. Ha? Ada hamzah. Huruf hamzah. Hamzah tak ada. Tak ada. Ini ra. Betul. Kita sebut kutuklah kan. Tapi semua dua harakat. Dua harakat. Okey. Nampak? Contoh dia. Contoh dia. Okey. Kita duk baca selalu kan. Ha, mana ya ni? Dua harakat. Sin, enam harakat. Jadi kena baca ya sin. Ha, baru betul. Faham? Contoh satu lagi. Macam mana kita baca ni? Ha, to duduk mana? Dua-dua. Ha, betul. Dia duduk macam ni lah. Toha. Nampak? Yang saya lepas ni, muhafaf tu tak? Muhafaf. Muhafaf tu ringan. Yang tu dia dalam mad lazim. Kalimi. Okay, contoh-contoh muhafaf macam ni. Kalau muhafaf ni, kalau musaqqal, dia ni dia ada dengung. Contoh macam ni. Contoh ha? Saya beri satu contoh lah. Okey. Alif, lam, mim, te. Alif. Alif dia tak ada harakat. Kan? Lam. Okey. Mim. Okey. Okey. Bila mim bertemu mim, nampak? Mim bertemu mim ni dia jadi satu hukum. Ni dipanggil idgham mislain saghir.
Idgham bila sorin dan dengung dia dua harakat. Sebab mim bertemu min, hukum tu. Faham tak? Oh, kiranya muhafal ni dia sambung. Tak, ni musaqqal, ni musaqqal. Ni musaqqal. Ha. Jadi dia nak sebut macam ni. Dia kena sebut satu-satu. Kan? Dia kena pecah satu. Alif tu biasalah tak ada mat, kan? Alif biasa. Lam ni dia panggil lam mat lazim harfi musaqqal. Sebab apa? Mim bertemu mim. Faham tak? Dia kena sebut satu-satu hukum tu. Lepas tu mim ni mat lazim harfi mukhafaf. Siapa? Dia tak ada temu huruf-huruf lain. Faham tak? Dia ada tiga hukum ni. Lam ni musaqqal, mim mukhafaf. Sebab mim mukhafaf. Ah, dia kena buat hukum tu dia kena bercerai-cerai. Ha. Contoh satu lagi. Kan? Kalimah sat. Alif lam mim sad. Ada tak alif lam mim sad ada? Alif lam. Ada tak ni? Quran tak? Ada? Alif lam mim sad ada. Ha? Ada. Ha. Jadi pun kena perasi juga. Saya lupa lah. Saya ada kan? Ada kan? Okey. Dah nak cerita buat hukum tu tadi. Okey, alif. Dia kena bagi satu-satu. Alif. Kan? Alif. Mim. Okey, mim. Lepas tu, sad. Okey. Kena tengok macam ni. Mim bertemu sad. Tak ada hukum. Jadi alif ni biasalah. Mim dia panggil mad lazim harfi mukhafaf, ni pun mukhafaf. Faham? Tak ada apa-apa. Ah, sebab dia tak ada. Contoh satu lagi, kalau contoh dalam min kan bertemu dengan sad. Apa ni? Alif lam mim. Ada min sad tu. Surah tengok, cuba tengok surah Maryam, Maryam. Ah, Maryam, Maryam. Kaf ya. Ah, kaf. Okey, contoh ha, ambil Maryam. Okey. Kaf ha kan. Ain te. Kaf ha ya. Ain sad. Betul. Kan? Okey. Jadi okey, kaf. Kaf alif fa. 6 harakat. Ha 2 harakat. Ya 2 harakat. Ain 6. Okey. Ain bertemu dengan sad. Kan? Nun mati bertemu sad, dia jadi ikhfa. Kalau ikhfa dia tetap jadi mukhafaf, dia tak musaqqal. Faham tak? Kecuali dia ada idgham macam ni, masukkan terus. Masuk terus idgham baru dia jadi musaqqal. Tapi panjang semua sama. Cuma masalah istilah dia, bila idgham ni dia ada dengung dua harakat. Yang ni pun dengung juga. Tetapi nama dia tetap mukhafaf. Sebab dia tak boleh masuk terus. Dia ikhfa saja. Dia masuk terus dalam tu, baru dia jadi mustaqal. Tu beza dia. Faham tak? Okey, macam mana kita nak baca ni? 6 2 2 ni pun 6, tapi ni bertemu ni kan. Nun mati bertemu sad ni ikhfa hakiki. Mukhafaf lah.
Tapi kalau hukum nun mati nasab ni hakiki. Ha, tapi ifa hakiki. Ha, jadi macam mana kita nak sebut hukum dia? Okey. Kaf adalah mad harfi mukhaffaf. Kita nak sebut hukum dia, hukum dia kena satu-satu sebut. Faham tak? Dia tak boleh rub semua. Okey, kaf hukum dia mad lazim harfi mukhaffaf. Kaf. Ha ni mad sunai. Mad sunai dengan mad asli sama lah. Ha. Ya pun mad sunai juga ataupun mad asli. Sama. Sunai asli sama. Aini mad lazim harfi mukhaffaf. Dia tak musaqqal. Sebab apa? Sebab dia hanya ikhfa saja. Ni, dia dah sebut tu. Sad pun mad lazim harfi mukhaffaf juga. Sebab dia tak boleh nak bertemu dengan huruf mana-mana lah. Nampak tak? Kecuali ada nun mati bertemu dengan mim umpamanya. Bila nun mati bertemu mim, makna idram al-ghuna. Itu baru jadi musaqqal. Dia masukkan idram tu. Ni pun sama dia ni. Idram dia tu. Idram. Jadi macam mana kita nak baca ni? Hilangkan jari. Masa air tu dia kena dengung tu. Contoh macam ingat jari dah. Kaf ha ya ain. Tu bunyi ain. Ada ekfa tu kena bunyi dua harakat tu. Ain sad. Ain buka sikit ya. Sebab nun mati bertemu fa dia ada sebut. Dia nun mati bertemu dengan sad dia kalau hukum lah. Hukum dia panggil ekfa hakiki lah. Kan? Nampak? Kaf ha ya ain. Masa penghujung ain tu nak sebut ikhfa ain sad. Dia dah khalkhalah. Dia dah khalkhalah dal ni. Sad. Sad. Okey. Sampai ni sampai pelajaran tu kita ulang lagi lah. Okey. Surah Maryam, Maryam. Kaf. Kaf ni kena sebut angin kena keluar tau sebab dia hamas. Kaf. Kaf ha ya ain sad. Okey. Okey, habis. Sekarang kita masuk bahasa Arab. Boleh eh? Boleh.